Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama-sama saya Yunus Sabri dalam Berita Dunia RTM. Krisis ekonomi dan buruh akibat wabak COVID-19 berisiko meningkatkan angka pengangguran global sehingga hampir 25 juta orang. Sehubungan itu, Pertubuhan Buruh Antarabangsa ILO menggesa agar satu tindakan penyelarasan dan segera diambil bagi melindungi kumpulan pekerja daripada ancaman virus berkenaan. Menurut badan itu, langkah tersebut juga untuk merangsang ekonomi dan mengurangkan kesan negatif pekerjaan tatkala kesan pandemik global itu terhadap ekonomi semakin meruncing. Gesaan ILO itu dikongsi menerusi laman Twitter Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB. Laman sosial tersebut berkongsi pautan kepada penilaian terbaru ILO berikutan COVID-19. Dalam pada itu, badan dunia berkenan memberi amaran sejumlah negara yang terjejas dengan COVID-19 telah pun berdepan dengan cabaran-cabaran isu kemanusiaan yang serius. Negara terbabit dibelenggu pelbagai konflik, bencana alam dan krisis perubahan iklim. Sehubungan itu, menurut tweet pertubuhan tersebut, pejabat PBB bagi penyelarasan hal ehwal kemanusiaan, UN OCHA, terus komited dalam kerja menyelamatkan nyawa di negara-negara terlibat. PBB turut berkongsi pautan UN OCHA yang menyatakan lebih 100 juta orang kini bergantung harap kepada sokongan daripada agensi kemanusiaan PBB. Keutamaan agensi itu adalah untuk memastikan bantuan menyelamat disalur kepada mereka yang berkenaan sambil menyokong sistem respon yang lebih meluas kepada COVID-19. Sementara itu, tabung sokongan perpaduan COVID-19 sudah berjaya mengumpul sehingga lebih 43 juta dolar Amerika dalam tempoh beberapa hari sejak ia dilancarkan. Ketua Pengarah Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus berkata, dana itu berjaya dikumpul menerusi sumbangan diterima daripada lebih 173 ribu individu dan pertubuhan. Dalam tweetnya, beliau yakin pandemik global itu akan dapat diatasi bersama-sama menerusi segala usaha yang dilakukan termasuk pewujudan tabung berkenaan. Tabung sokongan perpaduan COVID-19 merupakan kaedah selamat bagi dermawan dan perniagaan menyumbang kepada usaha diterajui WHO dalam membendung pandemik tersebut. Ia dibangunkan melalui kerjasama Yayasan Pertubuhan Bangsa Bersatu dan Yayasan Dermawan Switzerland. Seterusnya, Eropah paling teruk terjejas dengan penularan COVID-19. Itali, Spanyol, Perancis, Jerman dan Britain mencatat peningkatan ketara kes positif wabak itu, begitu juga jumlah kematian. Setakat pukul 10 pagi tadi, Itali mencatat pertambahan kes baharu tertinggi iaitu 4,207 dengan 475 kematian. Spanyol mencatat 2,943 kes baharu dengan 105 kematian. Di Perancis, 1,404 kes baharu dicatat dengan 89 kematian. Keseluruhannya, 219,033 kes positif COVID-19 dilaporkan di seluruh dunia. Angka kematian pula, 8,953. Di luar negara Eropah, Amerika Syarikat merekodkan kes positif baharu paling tinggi iaitu 2,954 dengan 44 kematian. Virus itu juga telah merebak ke semua 50 negeri di Amerika Syarikat. Iran melaporkan 1,192 kes baharu dengan 147 kematian. Berkenaan penularan COVID-19 di Amerika, Presiden Donald Trump memberi bayangan akan menandatangani Akta Perlindungan Pertahanan DPA bagi memerangi penularan virus itu. Katanya keputusan tersebut hanya akan diambil sekiranya negara itu dalam senario penularan yang sangat buruk pada masa depan. Sambil berharap tidak akan mengambil tindakan berkenaan, Trump merusi tweetnya bagaimanapun memberi jaminan White House akan memerangi pandemik global itu bersama-sama rakyatnya. Tweet beliau itu setakat 9 pagi mendapat lebih 108,000 tanda suka. Akta Perlindungan Pertahanan antara lain akan membenarkan Kerajaan Persekutuan Negara itu menggesa syarikat-syarikat menghasilkan bekalan perubatan yang diperlukan bagi merawat pesakit COVID-19.
Jawatan Kuasa Olimpian Antarabangsa IOC akan membuat perubahan mengenai sistem kelayakan para atlet ke tamasha Sukan Olimpik Tokyo 2020. IOC mahu memastikan kejohanan sukan terbesar dunia itu boleh berlangsung mengikut jadual setelah penularan COVID-19 kini menyaksikan penangguhan hampir semua acara sukan. Sukan Olimpik Tokyo bakal berlangsung pada 24 Julai hingga 9 Ogos. Sekian berita yang disunting oleh Effendi Haji Abdul Karim dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum, sayangi Malaysia ku.